Hello, welcome back to channel Abang Razahan again. Okay, so hari ni kita akan bincang sedikit lah sebab semalam ada jumpa Mika dengan Ellie. So tak apa, kita kenalkan tim kita dulu. Kita ada Hakim, kita ada Ceman, kita ada Kiss, kita ada Ash. Okay, yang mana belum follow YouTube Ash, tolong support YouTube Ash, okay? Kita ada Ilya, kita ada Ayah, kita ada Nuna, kita ada Ellie, kita ada Wawa, kita ada Ana, kita ada Intan, kita ada Yin dan kita ada... Okay, hari ni kita start. Kita ada Aira. Tak apa, hari ni kita nak be happy. Sebab apa? Sebab Af malah dapat jumpa muka dia setelah berapa hari. Jadi okay sikit lah. Awak tak nak jumpa dia semalam, kenapa? Jeng-jeng, kenapa? You marah dia ke? Sebab Ayah nak bagi dia masa kan. Dah dia nak balik sangat, bagi dia balik. Rasanya dah lama juga Ayah ni. Yalah, biarlah dia nak masa kan. Dia nak masa. Tak apa, hari ni kita akan bawa Hakim dengan Ayah untuk jadi orang tengah hari ni. Jom kita bincang hari ni. Jom. Semalam kita jumpa Ellie. Macam mana, happy ke tak happy? Ellie. Kenapa? Macam main-main je. Janji nak berubah. Mika cakap suruh berubah, dia tak berubah juga. Kata nak berubah. Okey. Jangan main-main. Ah, Mika, tengok video. No. Apa Mika kata you keluar je? Jantung. Tak, apa kata you keluar? Saya tak cakap depan Mika semalam pasal you keluar. Kau nak keluar? Ada cakap lelok dengan dia kan? Okey, tak nak. Ah, lepas tu you buat perangai lagi. Nak sambung sampai bila lah buat macam tu. Lelok lah Ellie. Ellie, okay. Semalam kiranya Hakim duduk dengan diorang semalam kan? Okay, Hakim tahu tak kita orang ada jumpa Am dengan Ellie, jumpa Mika? Tak tahu. Ada tak teringin nak jumpa Mika? Mike. Ellie ada. Ada. Ini apa? Bagi Mike. Semalam kita ada jumpa Ellie. Why? Bukan. Ada teringin nak jumpa Mika? Settlekan benda ni, settle down. Jujur lah, lepas belakang kamera tu kan, Mika ada cakap macam ni kat Am tau. Pasal korang dua. Tanya rutin korang, tanya apa semua. Tapi Am cuma jawab macam ni je. Datang sini. Haa, macam tu. Tu je. Sebenarnya Hakim nak juga Mika balik, nak jumpa Mika. Tapi sebenarnya Hakim tak boleh tengok Ayah dia sedih je bro, kan hari-hari. Sebab tak ada Mika kan. Tapi itulah, Hakim cubalah happykan Ayah sementara Mika tak ada. Maksudnya macam mana? Maksudnya Mika tak ada, Hakim nak happykan dia? Maksudnya kesempatan ke apa? Bukan. Habis tu? Hakim tak boleh tengok Ayah happy. Macam Hakim pernah cakap. Tak boleh tengok Ayah happy? Tak boleh tengok Ayah ni sedih. Tak boleh. Salah. Tak boleh tengok Ayah ni sedih. Tak boleh tengok Ayah happy. Jahatnya. Bukan. Habis tu? Macam Hakim yang cakap, Hakim apa yang Ayah buat ni, Ayah happy. So Hakim akan happy. So bila Ayah sedih ni, macam Hakim tak happy lah benda tu. Hakim tak boleh tengok Ayah happy, tengok tim macam tengok Ayah happy ni. Aduh. Bukan. Saya dah nampak ni agenda. Bukan. Cakap ni memang ada hati ya. Dia nak tengok happy tapi dia cakap tak happy. Nampak sangat. Bukan. Muka dah merah, nampak sangat. Dia typo. Tak boleh tengok Ayah sedih. Ayah bukan happy, dia macam laju sangat cakap. Nervous. Sebab duduk sebelah Ayah kan, dia nervous. Jarang tau. Bukan selalu duduk sebelah Ayah. Ya, duduk sebelah Ayah sebab nak tengok dia sedih. Bukan, nak tengok dia nampak. Hakim typo ni nampak. Dia happy kan. So nak cover kan muka merah tu kan. Okay. Happy kan? Ayah, apa pandangan Ayah masa Ayah apa? Tengok Am ajak Ayah tapi Ayah tak nak pergi. Lepas tu Ellie ikut. Kenapa tak nak? Maksudnya apa pandangan? Tak rasa jealous ke? Sekejap. Am sahaja je sebenarnya. Sekejap. Ayah tak nak jawab apa. Kenapa tak tahu? Ayah jealous ke? Ayah tak rasa apa-apa. Kenapa suruh stop? Nampak? Dah blushing. Awak tahu tak, awak sebenarnya ego tau. Settle lah, semalam nak jumpa Mika. Mika pun kata dia nak jumpa. Tapi dia pun sama, tak nak jumpa. Kalau dia betul-betul nak jumpa Ayah, dia baliklah sini. Kenapa Ayah pula nak kena pergi cari dia? Dia nak jumpa, dia pun tak nak tengok kita semua pisah semua. Kan Ellie kan?
Lepas tu dia tak ada pun kontak ayah. Siapa buat muka Eli? Betul lah Eli? Kita, maksudnya dia tak nak kita semua berpisah lah. Dia nak kita satu. Dia nak korang kita semua berkawan. Eli dah janji nak berkawan dengan ayah kan? Cakap hai kat ayah. Saya pula bagi pakai. Haa, kan dah baik. Hubungan ni yang kita nak. Kita nak tengok. Ikhlas ke? Ikhlas. Okey, ayah sekarang ni ayah ego lah. Senang cerita topik dia ayah ego. Tahu tak? Siapa setuju? Siapa nampak ayah ego? Ilya rasa dia orang ego tak Ilya? Ego kan? Dia orang ego. Baliking lah, balikingnya. Kalau dalam bahasa Indo macam mana? Baliking. Baliking sama. Baliking. Indo. Baliking. Baliking. Baliking sama. Baliking bahasa. Kan best tengok macam ni. Apa sebenarnya? Sebenarnya aku sedih tau tak jumpa dia. Aku yang dah lama tak jumpa, nak jumpa dia balik, aku rasa happy balik. Takkanlah you tak nak jumpa dia. Ego. Ego. Nak jumpa tapi tunggu dia balik. Ayah takkan cari dia. Kau ada tak satu soalan khas nak tanya? Hari ni kita tak payah paksa, kita just angkat tangan. Kenapa ayah tak nak ikut? Yes, bagi mic dekat dia. Kenapa ayah tak nak ikut? Okay, dia nak tanya ayah. Kenapa ayah ego? Sedangkan Yin tahu ayah rindu dia. Tak, ayah nak tanya. Ini pun rindu dia. Ada jawapan tak? Jawab dulu soalan ni. Sebab ada Hakim. Sebab ayah nak tengok dia perlukan ayah ke tak lagi. Nak tengok effort dia cari ayah ke macam mana? Oh. Ayah kan mesti rasa macam nak jumpa dia sangat-sangat kan? Kan betul tak? Mesti ayah sekarang rasa sunyi kan? Rasalah juga tapi macam mana? Terasa tak jumpa Mika? Terasa? Buat apalah nak terasa? Kiranya ayah rasa tak terasa lah macam bawa Ellie tu. Sebab ayah tak nak ikut, Abang dah ajak dah. Masa Abang ajak begitu lah. Mika ada tanya ayah ke? Tak ada kan? Kenapa ayah tanya? Belakang video lah. Belakang video lah. Maksudnya tak perlu ke ayah pun. Bukan, belakang video dia tanya. Abang cover tu. Dia ego. Dia ego. Dua-dua ego. Betul tak Es? Ego. Jangan serius sangat Es. Es, Mika cakap ke Es tau. Mika nak tengok Ash dengan Ellie ni berkawan. Betul tak? Betul? Ash dengan Ellie berkawan kan? Dia sebab apa benda tu dia gangguk macam tu ah? Kenapa dia gangguk? Nampak dia gangguk dia nak benda tu bergerak. Oh, dia benda tu bergerak. Maksudnya sesuai lah korang bercinta. Angguk lah. Sesuai. Kata kawan. Tak nak bergerak kawan. Kan? Nak kata bergerak. Kata kawan. Tadi? Kata kawan. Hai kat Ais. Cepat. Hai. Love sangat. Love. Berdebar. Jantung aku berdebar betul. Love. Happy. Love. Kenapa perubahan Ellie? Nampak Ellie dah tak berubah dah. Ini yang kita nak tengok perubahan Ellie. Love. Malu lah. So Ais dah berjaya lah ambil hati ni Ellie. Love. Dia macam ni tau Ellie. Ellie. Dia macam ni Ellie. Apa macam kata cakap you tak nak tengok gaduh-gaduh lah. You pun dah janji kan. You tahu tak lepas you koyakkan kontrak Ais dah kopi tak ada masalah. Tapi nak jadikan you guys permanent, you tak nak masuk permanent ke? Nak masuk permanent. You janji nak berubah kan? Lepas ni dah kerja elok permanent, you jangan buat hal boleh. Nampak? Ni yang nak tengok korang satu together. Ash dengan Ellie. Baik, korang jumpa dengan Mika tu. You betul-betul dah mohon eh? Tak. Sesah. Macam ni lah. Berkawan dengan semua orang dulu boleh, Ellie? Kalau hati terbuka pada sesiapa, okey kan? Ash sedia menunggu. Betul tak Ellie? Tak nak Ash. Ais dah sengih-sengih macam tu. Apa dia? Tak lah, diorang kata tak nak ni. Ais tim menunggu. So, dia kata lah tak nak Ais. Sebab topik hari ni adalah kita buat pembincangan je sebenarnya. Kita nak santai-santai. Kita tak nak pressure pun soalan. Sebenarnya, aku kena ada kopi pun boleh. Puasa? Puasa. Awak tak puasa, awak jangan buat kita orang. Kantor. Tak tahu je apa.
ada donat eh. Ini yang saya nak tengok. Gathering ni saya nak tengok sekarang. Saya tak nak ada pressure. Saya nak friendship kita okey. Saya tak nak kita gaduh-gaduh. Hey, ini yang Mika juga nak tengok. Faham tak? Mika nak tengok keadaan kita sekarang. Faham? So, ada tak apa-apa soalan lagi? Siapa-apa nak tanya? Soalan khas kat dorang. Ada aku. Ilya tanya. Ilya macam ada idea je. Cuba bagi mic kat Ilya. Comel. Ilya tak ada idea nak tanya dah. Kenapa? Kenapa? Ha? Okey, ni sekarang kira sekarang ni kira waktu melepak lah ni. Yang cakap itu. So betul lah Ilya yang memang tak ada soalan eh. Okey, saya nak tanya Hakim ah. Hakim, pesanan Mika simple je. Dia cakap dekat Hakim kawan lah, better. Kawan-kawan tak nak gaduh-gaduh dengan dia dan kawan juga dengan ayah. Setuju tak? Setuju buat kawan je lah. Kawan dengan Mika, kawan dengan tim. Soal ayah dia. Dia kawan lah sebab semua benda bermula dengan kawan. Betul. Jadi terima je lah kawan ni. Terima kawan eh? Dengan semua kawan kecuali kawan ayah kan? Ni lebih sikit kawan lah. Juga. Kawan lah. Tapi okay. So kita semua setuju yang semua orang berkawan kat sini. Okay, saya nak satukan korang tau. Saya tak nak tengok korang marah. Saya apa gaduh-gaduh semua saya tak nak lah. Eli, dah janji kan? Tak buat perangai kan? Awak ingat pakai topi tu nak mengubah hidup awak? Awak hanya mengubah awak punya fizikal. Tapi dalaman awak ada janji nak ubah, betul tak? Betul atau tak? Kenapa gaya tak ikhlas tu? Betul? Berkawan dengan ayah, salam dia. Salam ayah. Cepat salam ayah. Kan dah jadi kawan. Belum sikit, cium-cium. Cium pipi. Pelulah kawan. Peluk. Nangis. Macam ni. Macam ni lah friend. Mika dah nampak dalam video. So, diorang dah banyak berubah. Betul eh? Lepas ni aku tak nak tengok eh kalau Mika balik korang gaduh-gaduh macam ni lagi. Boleh tak? Korang nak Mika balik tak? Nak. Tapi Mika cakap dia akan balik lambat lagi tau. Dia akan balik lambat lagi. Bagi dia masa dalam 3 minggu lagi. 3 minggu sebab dia ada barang family dia semua settlekan 3 minggu. Saya lepas raya apa balik? Lepas raya. Kita raya tanggung ke? So korang bagi dia masa lagi. Eh? Nak jadi hilang tu hilang 30 hari. Tak cakap. Tak cakap. Okay. So nampak diorang dah makin pulih. Okay, kita korang nak kita video call Mika ke? Nak video call Mika ke? Betul. Nak korang ada kontak tak? Siapa kat sini ada kontak Mika tak? Ada. Saya tanya makan. Tunjuk sikit. Aku tak awak. Dandan pun tak awak. Tanya ke ni? Betul. Tanya. Yeah. Love. Sudah. Aish. Love. Aish. Nabahan kau. Nani. Mika. Tu. Hai Mika. Eh. Mika, hai. Tak nak jumpa ayah lagi ke? Tak nampak. Hai. Muka mandi tapi muka busuk biasa. Tak nak jumpa ayah ke? Eh, baju putih sama. Ya, macam-macam. Jauh-jauh pun macam-macam. Mika macam ayah. Macam bapa. Kenapa ya? Kenapa ya? Tak nak cakap dengan Mika ke? Oh, dah lah tak mau cakap ni. Ni je ni. Eh, semalam kenapa? Masa kita jumpa kau cakap kau tak nak jumpa dia juga?
Apa dia? Tak dengar. Semalam kan kita jumpa, lepas tu kau cakap kau tak nak jumpa dia. Kenapa? Oh, sebab apa benda, kenapa Mika je? Kan Hakim kan? Ah, dua-dua sama punya jawapan. Kenapa Mika je, ha? Kenapa Mika? Ya, Mika percaya apa-apa lah. Mika boleh tak jauh sikit kamera tu? Okay, Mika tunjuk. Mika tunjuklah keliling rumah. Kat mana tu? PC. Buat apa tu? Saja orang kata pergi healing dekat kerusi mami. Oh, tengok ada siapa family situ. Oh, excited eh. Ayah, sinilah. Cik. Papa tengah ambil mami. Eh, apa Eli? Tengok. Ha, tengok weh. Sabar Kis. Tengok, tak kata nak tengok. Korang tengok lah Mel, tengok. Nak tengok Mel lah. Sini, sini. Eh, Akil apa? Muka serah sangat. Tak nampak. Haa. Eh? Tak, tak, tak. Tak happy lagi ke Kim? Ayah. Mika. Ayah tengah sedih, cepatlah balik. Apa dia Eli? Bukan Eli jumpa semalam? Am cakap 3 minggu, tak boleh 3 hari lagi kah? Tak boleh 3 minggu? Apa dia? Tak, Mika lagi 3 minggu kan? Lagi 3 minggu, so ayah macam mana ayah? Tak jumpa dia nanti? Kenapa? Tak, Mika rasa lagi sebulan kot. Oh, lagi lama? Seminggu je lah kan? Penting ke Mika? Penting. Kalau penting, cakap semua penting. Penting. Kalau muka serah sangat tu, tak mahu lah. Ayah tak mahu senyum. Ayah kata dia tak nak jumpa. Malam pun tak nak jumpa kan? Kau tak nak jumpa, tak sama jumpa je, lah. Sama juga dengan awak. Tak nak jumpa. Korang dua ego ke? Dah tahulah, saya tak faham lah. Tak faham? Brutal. Tak mahu jumpa ke? Tunjuk sikit kawasan rumah tu, tunjuk rumah mami yang mami ada. Mami ada mami, tunjuk lah. Kan nanti dia orang cakap ni mami. Mami kat tempat kerja. Tunjuk kat luar, keluar rumah. Kawasan luar rumah. Keluar rumah. Ni balkoni. Wah, tengok ni korang. Wah. Kau pernah masuk sebatas tak? Tak, atas tak pernah. Ni rumah dia. Dia ada je kat rumah. Tak pergi mana pun. Tapi dah jumpa ke tak ada jumpa je kan? Betul. Yes. Dia bila air Mika? Dia bila air sikit? Bukan bila air. Bukan bila air ni. Daripada dekat atas. Mana dia tempat bila air? Eh, boleh buat short film ke tak? Dia bila air sikit. Eh, daripada atas. View atas. Hujan ke sana? Hujan. Kat sini hujan. Kat sini salji. Eh, rindulah korang. Haa, tahu pun. Baliklah. Eh, rindunya korang. Lamanya tak jumpa. Baliklah. Ayat tu macam fake je. Semalam jumpa tak rindu macam ni pun. Ni mesti ada target yang seseorang ni. Oh, tak senyum eh? Which is. Tak apalah kita call lagi. Tak apa, jumpa lagi 3 minggu. Okay. Hai. Dia ada family dia, gathering family dia. Okay, so sekarang dah contact Mika. Korang ada apa-apa tak? Korang mesti dalam masa 3 minggu lagi sebelum Mika balik ni, korang tak ada buat preparation apa-apa? Ke korang nak tunggu macam mana? Korang nak dia balik ke korang tak nak dia balik? Kalau dia nak balik, mesti nak 3 minggu kat sana, kita pergi jumpa dia lah. Nak jumpa dia ke semua? Nak! Pergi rumah dia ke? Pasti tak nak ya. Ayah. Si ayah tak nak jumpa dia. Kena juga. Kita colik ayah. Terus dia nak balik. Kenapa Eli? Lepas Eli buat kemam tu. Tak je. Eli AP kan? Semalam pun dah jumpa AP lagi eh? Ya, Eli. Eh, kita tak. Saya dah kawan dengan Eli. Ada apa-apa lagi soalan kau nak tanya? Yeah. Ada lagi tak? Betul tak ada? Alright, tak ada? Semua dah tak ada soalan eh? Alright, so kita dah habis discussion. Ayah ada apa-apa tak nak cakap? Betul ayat terakhir ke apa?
Semoga Mika jumpa jalan balik ke rumah Am. Okey. Saya rasa dua-dua tak nak berjumpa, tak apa. Alright. Kita jumpa lagi next video. Jangan lupa untuk like, subscribe, share. Bye semua.